Testing, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh uh, Alhamdulillah, kawan kawan kalau jelas suara saya, komen sepatah dua eh Kalau jelas uh, suara saya, komen sepatah dua uh, InsyaAllah sama ada di, di FB ataupun di IG Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa nasarahu وجاهد في الله حق جهاده. اوكي تمكسي انكم من جلس. بسم الله الرحمن الرحيم ومر أهلك بالصلاة واستبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى سورة طه آية 132 dan perintahkanlah keluargamu melaksanakan salat dan melakukan istabir alaiha melakukan istabir ke atas salat kami tidak meminta rezeki kepadamu kamilah yang sebenarnya memberikan rezeki kepadamu dan akibat yang baik kepada orang-orang yang bertakwa di hari akhirat Wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa nasarahu Wa jahada fillahi haqqa jihadih Terima kasih pada semua yang menonton di pagi 30 Ramadhan Al-Mubarak Syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala Kita diberikan uh, kesihatan Kita diberikan kekuatan untuk dapat uh, menyempurnakan Ibadah puasa dan ibadah dalam bulan Ramadhan hingga kepada garisan penamat alhamdulillah dan pada pagi ini saya akan berkongsi tentang satu topik iaitulah mengenai uh, Ramadan seumpama lembah tua kepada rakan-rakan yang kali pertama mendengar perkataan lembah tua ia adalah satu tempat yang menyaksikan nabi Musa alaihi salam diberikan taklif sebagai rasul untuk menuju kepada Mesir, menuju kepada Firaun dan Bani Israel. Di situlah Musa alaihi salam di lembah tua. Musa alaihi salam kali pertama berkata-kata wa kallam Musa taklima. Musa berkata-kata dengan Allah azza wa jalla dan uh, semua sedia maklum kisah Nabi Musa sangat banyak di dalam al-Quran uh, rasul yang paling banyak diceritakan di dalam al-Quran dan kisah berkenaan kisah Nabi Musa sangat memberikan kesan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sama ada di Mekah maupun di Madinah tetapi uh, semua kisah baginda yang dijadikan taslih ataupun motivasi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam semuanya mesti bermula daripada, babak, daripada babak di lembah tua. Dan adegan di lembah tua ini dirakamkan di banyak surah sebenarnya. Dalam surah An-Nazi'at an, yang anak-anak kita hafal pun ada. Ya? Yeah. Uh, dalam surah yang panjang sedikit adalah surah Toha yang bakal kita kupas. Surah yang ke-20 di dalam Al-Quran. Kepada rakan-rakan yang ada musaf Al-Quran, bolehlah bersiap sedia dengan muka surat 312, dan 313 ya bukan tenterabadar ya muka surat 313 iaitu lah muka surat yang bakal kita kupas mengenai surah taha dan di situlah uh, adanya uh, cerita yang paling details daripada Allah taala mengenai peristiwa Nabi Musa berkata-kata dengan Allah peristiwa Nabi Musa uh, mendaki uh, gunung tur Sainak lalu di, diberikan penghormatan untuk uh, menerima satu kelebihan yang tidak dikurniakan kepada mana-mana rasul ya melainkan Nabi Musa alaihi dan, salam dan, dan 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 Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Surah Taha adalah surah makkiyah ya surah yang mengandungi 135 ayat dan ayat yang saya bacakan di mukadimah tadi saya kira penting kerana barangkali dalam banyak-banyak perkara yang perlu kita betul-betul semak sejauh mana Ramadan meninggalkan kita, sejauh mana madrasah Ramadan menimbulkan kesan kepada kita daripada banyak-banyak perkara yang boleh kita nilai adalah prestasi solat yang kita kerjakan. 30 hari kita menempuh Ramadan Al-Mubarak. Allah memilih kita. Antara banyak-banyak perkara untuk kita nilai sejauh mana keberkesanan madrasah Ramadan adalah bukan sekadar kepada kejayaan berpuasa. Ya, kejayaan berpuasa bukan sahaja satu ko Ya, walitukabbirallahu ala ma hadakum. Kerana antara perkara penting juga mesti dinilai, ya, adalah satu ibadat yang paling banyak kita bertakbir walitukabbirallahu ala ma hadakum. Kita akan bertakbir di rumah masing-masing esok pagi. Tetapi jangan kita lupa ada satu ibadah yang perlu kita bertanya sejauh mana ibadah berkenaan ada upgrade. Ada penambahan kualiti. Iaitulah solat yang dikerjakan. Ayat yang saya baca tadi ayat 132 Allah Taala menyebut tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam diperintahkan kepadanya dan kepada baginda untuk memerintahkan kepada keluarganya agar melakukan salat dan melakukan istabir ke atas salat. Salat yang dikerjakan. Men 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 mendirikan salat. Ya, mendirikan salat. Wa mur'ahlaka bis salat. Ya. Adalah kita berusaha menyempurnakan salat berkenaan secara rukunnya, secara mengikut waktunya innas salata kanas 'alal mukminina kitaban mawquta tetapi ada satu lagi aspek kesabaran ya kita nak menepati waktu salat kita nak uh, memelihara 13 rukun dalam sepanjang kita menyempurna kau fardu itu pun sahaja memerlukan kesabaran dia memerlukan kita fokus pada setiap pergerakan tetapi ada sesuatu lagi yang Allah Taala perintahkan iaitu istabir alaiha ada tambahan huruf ta di situ. Ya ada huruf ta di situ yang menunjukkan ada ada pertambahan. Ada pertambahan ada ada sesuatu yang mesti kita menambah perhatian kita. Iaitulah kepada aspek khusyuk. Ini antara perkataan penting yang anda akan temui apabila para ulama membahaskan perkataan istabir bukan sekadar sabar tetapi istabir. Ini kerana orang yang benar-benar memahami apa yang dibaca di dalam solat, orang yang benar-benar melakukan penghayatan kepada apa yang dibaca di dalam solat khususnya semasa berdiri, mereka ini adalah orang yang akan diberikan kekuatan menghadapi musibah. Wasta'inu bis sabri was salah. Kerana tidak semua orang yang menunaikan salat Walaupun sempurna rukunnya mempunyai kekuatan untuk bersabar dengan musibah yang menimpa. Sebab itulah Allah Ta'ala berbicara mengenai istabir selepas Allah menyebut kepada Nabi pada ayat 130, ayat 131, ya, mengenai jangan ambil hati apa yang orang-orang kecam, orang-orang maki dari kalangan kafir Quraisy mampukah solat membina kekuatan peribadi untuk a'rid anil jahilin untuk berpaling daripada komentar-komentar orang-orang yang mengikut hawa nafsu mereka ke atas perjuangan al-Quran yang dibawa mampukah solat membina peribadi tersebut dan mampukah solat membina kekuatan untuk tidak terjebak pada penyakit cinta kebendaan ayat 131 surah Taha mampukah solat menyebabkan mata kita tidak terpukau dengan manusia-manusia yang berbangga ya dengan zahratul hayatid dunia dengan perhiasan dunia yang diberikan Allah kepada mereka yang Allah rezekikan kepada mereka jadi solat bukan sekadar ya kesannya kepada a uh, pribadi kita tetapi solat berdasarkan konteks Allah Ta'ala menyebut perkataan istabir adalah solat memberikan kekuatan untuk tahan maki, tahan ejekkan apabila melakukan dakwah. Ini penghujung surah Taha, Allah Ta'ala berbicara tentang solat dan istabir. Dan di sinilah saya nak kaitkan dengan babak Nabi Musa alaihi salam di lembah tua. Kerana di dalam pertemuan antara Musa dengan Allah wa Azza wa Jalla, Allah Ta'ala memerintahkan salat. Wa aqimis salata li So, di awal surah Allah Ta'ala mempertemukan Musa di lembah tua dan Allah memberikan perintah kepadanya salat. Dan di hujung surah ini, Allah memerintahkan Nabi untuk memerintahkan keluarganya menunaikan salat. Satu kebetulan yang menarik kerana Musa alaihi salam ketibaannya di lembah tua adalah ketibaan yang tidak dijangka bersama dengan ahli keluarganya dari Madian. Manakala di penghujung surah ini, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperintahkan untuk memerintahkan ahli keluarganya menunaikan solat dan istabir. Jadi apa yang bakal saya kupas, ada banyak perkara, ada tujuh semuanya poin saya. Tetapi sekurang-kurangnya rakan-rakan yang menonton dapat satu perkara paling penting kita kena semak, kita kena muhasabah Ramadhan bakal meninggalkan kita. Tapi kita jangan tinggalkan Ramadhan. Maksud kita jangan tinggalkan Ramadhan. Madrasah Ramadhan yang sudah tertanam sebati mudah-mudahan. Ya, benda paling banyak kita lakukan di dalam Ramadhan apa dia? Banyak Benda yang paling banyak kita lakukan sepanjang Ramadhan adalah apa dia? Kalau bukan menunaikan salat khususnya kita tambah daripada lima salat fardu kepada salat tarawih. Dan yang kedua, membaca Al-Quran. Dan sudah pasti, lokasi yang paling kita khusyuk untuk membaca Al-Quran adalah semasa kita menunaikan salat. That is istabir. Sebab itulah apa yang bakal kita lihat dalam kisah Musa alaihi salam berkata-kata dengan Allah Azza wa Jalla ini adalah bukan sekadar Allah Ta'ala memberikan perintah untuk baginda menuju kepada Fir'aun dan dikurniakan kepada baginda empat perkara sebagai bekalan menuju kepada Fir'aun tetapi ia juga adalah cerita kepada kita agar solat mesti memberikan kekuatan kepada kamu untuk berdakwah. Kerana ayat-ayat Al-Quran ini hudan lina suratul Baqarah ayat 185. Ia adalah petunjuk kepada seluruh manusia. Maka jangan biarkan ayat-ayat Allah mu'jizat. Yang lebih hebat daripada tongkat dan tangan yang keluarkan cahaya. Hanya kamu sahaja yang memperolehinya. Sebarkan. Sebab itulah suratul Qadar lepas surah al Al-Alaq. Kerana suratul al Al-Alaq menceritakan tentang ikra' bacalah Al-Quran dan berakhir dengan sujud dan iqtarib. Dan di tengah-tengah antara ikra' dengan wasjud waqtarib ayat sajadah berkenaan, adalah cerita mengenai Nabi SAW salat secara terang-terang di Kaabah. Sebagai satu daripada mekanisme dakwah ke arah menyuruh orang-orang Quraisy waktu itu ajaran sebenar Nabi Ibrahim alaihi salam tetapi adanya halangan dakwah Adanya lelaki yang cuba ara'a alladhi yanha 'abdan idza salla. Allah Taala tidak sebut namanya kerana sudah terkenal. Sudah sangat terkenal. Ia adalah Abu Jahal. Sebagaimana suratul Qadar tidak menyebut Al-Quran, inna anzalnahu tidak disebut Al-Quran hanya disebutnya kerana sudah sedia maklum dan terkenal dalam hati orang-orang beriman. Tidak tidak bukan ia adalah Al-Quran. Jadi suratul Al Alaq dengan suratul qadar susunannya bukan kebetulan. Allah Ta'ala ya, mahu kita melakukan sesuatu di malam-malam Al-Qadar. Kenapa saya sebut malam-malam Al-Qadar? Sebab kita tak tahu bila malam Al-Qadar sebenarnya. Tetapi 10 malam terakhir itu mudah-mudahan. Ya, kita bangun ke semuanya dan kita menemui Laylatul Qadar. Tetapi apa tujuan besar di sebalik bangun malam 10 yang terakhir? Supaya rapat dengan Al-Quran supaya dapat baca Quran dalam solat supaya berlaku istabir ke atas solat yang dikerjakan lalu kesannya apa kesannya adalah kamu ada kekuatan ya la tuti'hu jangan kamu respon kepada musuh sebagaimana musuh memperlakukan kamu nabi dididik begitu di penghujung suratul Al alaq kekuatan al-Quran yang disebut dua kali bukan kebetulan Allah Taala sebut ikra dua kali Iqra' yang pertama ada tujuan, Iqra' yang kedua ada munasabahnya. Tetapi nak habaq mainnya adalah Iqra' kena dua kali, jangan baca sepintas lalu. Farja'il basar karratain yang qalib ilaikal basar khasi'an wa huwa hasir. Kehinaan rasa diri ni tak ada apa-apa. Dan segalanya bergantung kepada Allah yang memberi. Itu tak akan berlaku melainkan dengan mengulang baca, mengulang baca. Mengulang ayat yang sama untuk lebih khusyuk. Batu ancan an an ancan antara ya, antara cara untuk khusyuk adalah mengulang ayat yang sama ya agar sampai maksud ataupun tadaburnya. Ini istabir. Istabir artinya jangan gopoh. Ya jangan gopoh pergi ayat ke ayat tetapi cuba sedaya upaya berhenti seketika dan bertanya apa yang saya faham tentang ayat ini dan apa agaknya Allah Ta'ala nak berbicara kepada saya. Ya lima kali Allah Taala sebut ya Musa, ya Musa, ya Musa, ya Musa, ya Musa dalam surah Taha iaitu pada babak Musa berkata-kata dengan Allah. Jadi nak katanya Allah kenal siapa yang datang kepada dia. Allah sangat kenal siapa yang mahu datang kepadanya. Ya wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Ya uji budawata da'i idza da'ani falyastajibuli wal yu'minu bi. Allah sangat kenal eh, apa ni Uh, wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qari'u uji budak, budak wa tad'i ad'i ma'rifah di situ sangat kenal ya yeah, very special Allah sangat mengenal siapa yang berdoa dan memohon kepada dia pada malam itu. Sebagaimana Allah mengenali Musa, lalu memanggilnya, Ya Musa, Ya Musa, Ya Musa. Maka sebenarnya setiap ayat-ayat Allah Ta'ala ini adalah baik Allah yang perlu kita lakukan. Kita kena sebut ya dalam hati kita, aku sahut seruan ini. Ya, kerana Allah Ta'ala yang menjemput kita untuk datang ke lembah tua, yakni datang ke dalam bulan Ramadhan Al-Mubarak. Baik, rakan-rakan semua, saya uh, harapnya sempat saya kongsikan tujuh uh, perkara yang berlaku di lembah tua yang mudah-mudahan berlaku kepada kita. Ya, tujuh perkara yang diperolehi oleh Musa alaihi salam sebelum beredar meninggalkan lembah tua. Dan mudah-mudahan kisah al-Quran bukan sekadar kisah mengenai Nabi Musa alaihi salam tetapi kisah yang memberikan uh, petunjuk kepada kita. Yang pertama sekali keywordnya adalah hudan. Ayat 10 yakni petunjuk. Musa alaihi salam bersama dengan keluarganya daripada Madian mahu balik kampung mengubat rindu di Mesir. Tetapi macam kitalah terhalang untuk pulang ke Mesir, ada sesuatu terjadi di tengah-tengah perjalanan Musa AS. Ya, tiba-tiba perjalanan mereka terganggu, para ulama menyatakan angin yang terlalu kencang, terlalu kuat, terlalu dingin sehingga mereka terpaksa berhenti seketika di lokasi yang mereka yakini selamat dan tiba-tiba api yang mereka hangatkan badan juga terpadam dan mereka benar-benar khususnya Nabi Musa sebagai sebagai pemimpin sangat cemas. Tiba-tiba Allah Taala takdirkan hanya Musa yang ternampak api yang jatuh daripada langit. Ya, lalu api itu mendarat min syati'il wadi fil buq'atil mubarakah, yakni di lembah sebelah kanan di tempat yang dilimpahi barakah dari arah pohon kayu yang ada di situ. Suratul Qasas. Sebagai huraian kepada apa yang terjadi. Jadi nak katanya, Ini anastu. Musa kata sesungguhnya tak ada keraguan. Barangkali kalian ragu. Tetapi Allah takdirkan aku sahaja nampak. Sesuatu telah turun, sesuatu telah aku nampak iaitulah api dan anastu. Aku bila melihat api berkenan aku jadi tenang sebab apa? Sebab dia sangat cemas dengan apakah cara nak survive? Bagaimana nak selamatkan keluarga ini dalam bahaya? Tiba-tiba Allah Taala menampakkan adanya api dan Musa alaihissalam berkata, "Kalian tunggulah di sini. Kalian semua berada di sini lebih selamat kerana untuk kalian ikut saya menaiki tempat api itu dijatuhkan ia terlalu berisiko." Ya, jadi biarkan saya seorang sahaja mendaki gunung ini dan mudah-mudahan saya dapat membawa daripada api berkenaan sedikit nyalaan api, mudah-mudahan membantu kita dapat menghangatkan tubuh dan bolehlah membakar apa-apa makanan bekalan yang kita bawa au ajidu 'ala nari huda. Di sini ada perkataan huda, ya, lalu fahamlah kita. Apabila Musa alaihissalam berkata Mudah-mudahan di sana nanti, di atas sana nanti, barangkali bila ada api, pasti ada orangnya. Dan mudah-mudahan ada orang di sekitar api berkenaan yang boleh memberikan kita petunjuk. Maka fahamlah kita, ayat 10 menunjukkan bahawa senyum Musa dan ahli keluarganya sudah lost. Sudah kehilangan arah. Tidak tahu nak pergi ke mana. Ya, Al-Quran. Dalam suratul Baqarah ayat 185. Allah Ta'ala mengumumkan juga fungsi Al-Quran adalah sebagai hudan. Maksudnya apa tuan-tuan perempuan sekalian? Sepanjang Ramadan yang kita berlalu, sepanjang kita membaca Al-Quran dan berinteraksi dengan Al-Quran, ada ketidak kita menemui petunjuk petunjuk untuk kembali ke jalan yang sepatutnya agar sampai ke destinasi. Seharusnya Seseorang yang berinteraksi dengan Al-Quran Sepanjang Ramadan yang sudah berlalu Mudah-mudahan semua memperolehi kekuatan ini Dia tidak sombong Lalu berkata Saya sudah tahu petunjuk ayat ini Saya sudah tahu petunjuk ayat itu Karena setiap ayat-ayat Allah Subhanahu SWT Memberikan pelbagai petunjuk Sebab itulah dinakirahkan Perkataan hudan Pelbagai bentuk petunjuk Wazidnahum hudan dan petunjuk ini boleh tak Allah Ta'ala tambah dan tambah. Ya, maka sepanjang kita menalui Ramadan dan berinteraksi dengan Al-Quran, maka antara muhasabah penting selepas Ramadan adalah sejauh mana saya semakin nampak apa yang seharusnya saya lakukan. Ke arah mana sepatutnya kehidupan saya ini saya tujukan supaya saya tidak lagi kesesatan tanpa saya sedari ya jadi orang yang ia ya, merasakan dia sudah ada petunjuk maka al-Quran ya tidak akan memberikan faedah yang banyak kepada dia maka kita belajar dalam bulan Ramadan letakkan mindset orang yang berada dalam kegelapan malam yang sangat menghargai cahaya bila diturunkan daripada langit seperti Musa anastu yang sangat tenang apabila melihatnya ingat ya hidayah ini innaka la tahdi man ahabta Allah yahdi man yasha hidayah ni Allah taala yang pilih mudah-mudahan kita meminta kepada Allah ihdina sebab itu Allah taala bagi nampak Musa Allah tak bagi nampak api berkenaan kepada ahli keluarganya sedangkan aneh seharusnya kalau api itu besar jatuh daripada langit Seharusnya keluarga pun nampak. Tetapi itulah, ya, perumpamaan kepada hidayah Allah. Yahdi mayyasyak. Allah memilih siapa yang dia campakkan hidayah. Tetapi Allah memilih siapa orang yang meminta hidayah daripadanya. Jadi, ini pengajaran pertama kita belajar. lah mudah-mudahan, ya, Al-Quran yang telah diturunkan dalam bulan Ramadan benar-benar menjadi petunjuk kepada kita esok satu syawal, dua syawal dan sebelas bulan menanti kita semua, kita tahu apa arah tuju sebenar saya sebagai seorang hamba Allah. Apa arah tuju sebenar saya sebagai seorang majikan dalam sebuah organisasi? Apakah hudan bagi saya sebagai seorang suami? Apakah hudan bagi saya sebagai seorang ayah? Apakah hudan bagi saya sebagai seorang yang diuji Allah dengan usia tua dan sakit? Apakah hudan bagi saya sebagai seorang yang bernama rakyat jelata yang prihatin kepada perihal politik dan pemerintahan negara? Apakah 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 kita nampak petunjuk daripada Quran sebab kita cover 114 surah? takkanlah tak ada satu dua ayat yang memberikan cahaya lalu dengan cahaya itu kita berjalan dengannya jadi ini yang seharusnya berlaku kepada kita selepas 30 hari Ramadan al-mubarak al-Quran tidak sekadar dibaca tetapi al-Quran menjadi petunjuk kehidupan satu yang kedua keyword penting yang kedua adalah mujahadah semua sedia maklum falamma ataha. Perkataan falamma menunjukkan proses masa yang diambil sangat lama oleh Musa untuk terjadi event seterusnya iaitu lah dia diseru. Ini menunjukkan Musa mengalami kesulitan untuk mendaki gunung berkenaan. Ya barang siapa ada pengalaman kalau benarlah uh, Tur Saina ataupun uh, Jabal Musa itu adalah lokasi ini maka 2 3 jam tuan-tuan nak panjat. Kerana saya difahamkan, saya tak pernah daki lah. Kalau benar, tujuh ribu kaki, dua ribu lebih meter, dua kilometer. Dua, tiga jam. Dan sejuk kita panjat gunung ni waktu malam lah, sejuk. Jadi, mampukah untuk seorang yang barangkali, wallahu'alam, usia bagi dia empat puluh. Musa, wallahu'alam. Dan sendirian. umkuthu inni anastunara. Kamu semua stay sini. Biar aku je yang naik. Bayangkan dia seorang di dalam suasana dingin, perjalanan yang sangat berisiko di waktu malam dengan bertongkat pula tu. Tetapi apa yang menanti di hujung sana? Sesuatu yang mana kemanisannya tidak dapat digambarkan dengan perkataan. Ia adalah ganjaran Allah, fضل yang tidak dikurniakan kepada sesiapa. Nak nikmat besar kena bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian ini hikmah Lailatul Qadar letaknya di hujung Ramadan. Atau saya lebih suka menggunakan bahasa Lailatul Qadar di puncak Ramadan. Allah Taala menghadiahkan kepada mereka ya yang konsisten malam sahaja dia menghidupkan Ramadan. Qama Ramadana imanan wa ihtisaban. Orang macam ni akan dapat pahala berlipat ganda sebab apa? Satu Ramadan sampai 20 Ramadan dia sudah darah dagingkan dia sudah sebatikan tubuhnya dengan ibadat. Jadi for sure 10 malam terakhir dia takkan ada penghalang. Takkan ada yang boleh menyebabkan dia terganggu 10 malam terakhir kerana ter rekod 20 malam yang pertama sentiasa bagus. Ya, ini bukan soal sekadar uh, kiamulai di pagi 2 3 4 5 pagi tu tetapi menghidupkan malam itu sendiri sejak daripada solat fardu isyak tarawih dan seumpama dengannya. Jadi Allah Taala punya hikmah yang sangat bijaksana kelebihan yang tidak dikurniakan kepada mana-mana umat Lailatul Qadar duduknya di puncak. Kelebihan yang dikurniakan kepada Musa alaihi salam tidak dikurniakan kepada selainnya adalah tunggunya di puncak bukan di pertengahan perjalanan ataupun di tepi gunung. Allahu Akbar. Jadi mudah-mudahan tuan-tuan kita faham satu perkara daripada peristiwa ini. Ya, bahwasanya Ramadan melatih kita, ya, Ramadan melatih kita untuk belajar bahwasanya hidup di dunia memang kita diuji Allah sebagai hamba tetapi nanti insya-Allah akan ada kegembiraan menanti kita di akhirat sana. Ya, barangkali kita tidak nampak ganjaran itu sekarang. Tetapi bersusah-susah dahulu, bersenang-senang kemudian. Itu nature, itu peraturan Allah di mana ya kesusahan yang kita lakukan ia akan berkesudahan dengan berita gembira nanti. Dan Allah Taala Maha Belas Kasihan dia boleh awalkan berita gembira itu sejak daripada kita berada di dunia. Ya, maka beruntunglah tuba, tuba kepada mereka yang menghidupkan. Ya, sepuluh malam terakhir yang sudah berlalu, insya Allah mudah-mudahan daripada malam-malam itu kita mendapat ganjaran yang tidak dikurniakan kepada umat terdahulu. Dua, mujahadah. Keyword yang ketiga adalah kotoran. Kotoran degil. <laughs> kerana dalam ayat yang ke-12 Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman apabila Musa alaihissalam sampai di puncak atas sana Allah Taala memerintahkan kepada baginda فَخْلَعْ na'laik فَخْلَعْ na'laik tanggalkan terompahmu na'laik ini adalah uh, berat beratlah capal yang berat ya yeah. uh, dan kata salaf ataupun uh, para sahabat ketika menjelaskan maksud uh, a ini ya Ali bin Abi Talib Abu Dhar Al-Ghifari Abu Ayyub Al-Ansari dan ramai lagi ia adalah daripada kulit himar yang mati di tengah jalan wallahu a'lam nak katanya uh, selipar Nabi Allah Musa alaihissalam itu ada kotoran kenapa kotoran kerana ia berasal daripada himar yang tidak disembelih himar yang jadi mayat di tengah jalan lalu diambil oleh tak tahu siapa dijadikan sebagai terompah. Ya kulitnya ia ya dijadikan terompah. Jadi benda kotor tak boleh ada di tempat bersih. Sebab itulah antara pendapat yang kedua kepada hikmah menanggalkan selipar adalah ta'ziman li syani uh, al muqaddas. Memuliakan tempat yang suci. Tempat suci jangan bawa benda kotor. Tempat suci jangan bawa benda kotor. Ini pengajaran ketiga kita belajar daripada Ramadan al Mubarak ya mudah-mudahan ya sepanjang kita uh, berinteraksi dengan al-Quran dalam Ramadan yang berlalu kita faham satu perkara bahawasanya ya petunjuk daripada al-Quran ya petunjuk daripada al-Quran faedah daripada al-Quran diturunkan ya hanya akan berlaku kepada individu seseorang yang benar-benar mahu memisahkan dirinya daripada kotoran, dosa. Seseorang apabila nak mendapatkan petunjuk daripada Al-Quran, ingin agar Allah Ta'ala bercakap dengan dia dalam erti kata, menjelaskan kepada dia apa yang boleh membahagiakan kehidupannya, itu adalah persoalan yang sangat besar yang manusia hari ini meraba-raba mencarinya. Ayat Allah, bagi tahu saya apa yang boleh membahagiakan saya. Beri saya petunjuk ke arah jalan orang-orang yang bahagia. Siapa anda nak berkata begitu kalau anda membawa benda kotor? Jadi antara maksud ayat ini adalah jangan sekali-kali ya kita apabila membaca ayat Allah kita berada dalam keadaan rasa selesa dengan dosa kita. Kerana petunjuk akan tidak masuk ke dalam hati ada hijab dan dinding Ya, seperti dosa penyakit-penyakit hati seumpama sombong. Takabur. Ini menghalang daripada Quran memberikan hidayah dan bayinat dan furqan. Jadi cuba sedaya upaya kamu merendah diri. Ini juga salah satu daripada tafsiran walaupun syaz. Ya orang pakai selipar. Kalau kita kalau kita tengok orang yang menanggalkan selipar masa kita pergi beli barang-barang, kita akan menampakkan dia seorang yang sangat hina di mata pandangan kita. So di situ ada penghinaan diri kerana kamu bakal berdepan dengan yang maha sempurna. Di situ ada kemuliaan tempat itu memuliakan tempat yang kamu akan berkata-kata dengan Allah, memuliakan tempat di mana kamu akan mendengar wahyu Allah, memuliakan wahyu. hina diri kamu jangan sombong. Muliakan Al-Quran diturunkan kepada kamu. Dan apa dia? sedaya upaya la yamasuhu illa ya ada tafsiran dua tafsiran di situ tapi salah satunya adalah al-Quran ini akan berikan manfaat kepada orang yang berusaha untuk menyucikan hatinya menyucikan hatinya ya wasiya baka fathir. cuba sedaya upaya untuk uh, membersihkan hatinya daripada uh, kotoran itu nombor tiga tuan-tuan eh sebab itu menarik sallallahu alaihi wasallam ditanya oleh Aisyah radhiyallahu anha, "Kalaulah saya bertemu dengan Lailatul Qadar, apa yang patut saya lakukan?" Suaminya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak berkata, "Doalah apa saja." Oh doa Allah. Ma tasha. Nabi membimbing jika kau bertemu dengan malam Al-Qadar yang kita sedia maklum, kita sedia maklum, ganjaran beribadat adalah lebih hebat daripada seribu bulan beribadat. Tetapi perhatikan Nabi didik Aisyah. Yang lebih penting, yang lebih penting adalah Inna afun tuhibbul afwa fa'fu'anni. Maksudnya apa? Buang kotoran dosa. Bila bertemu dengan Lailatul Qadar, perkara yang lebih utama selain daripada niat-niat lain adalah memohon pada Allah agar padamkan dosa daripada tercatat dalam buku catatan amal di akhirat nanti. Sungguh Allah Ta'ala didik kita agar ia jadi orang yang sensitif dengan dosa pada setiap hari yang kita lalui. Yang keempat, tuan-tuan, subhanAllah. Antara tadabur saya kepada babak Musa di lembah tua ini adalah keyword yang keempat adalah Al-Fatihah. Apakah umul kitab kepada Al-Quran? Sab'an minal matani. Ia adalah tujuh ayat daripada surat Al-Fatihah. Apakah yang terkandung dalam surat Al-Fatihah? Sebelum tu, soalan yang lebih utama. Surah apa paling banyak anda baca dalam Ramadan Al-Mubarak? Plus Tarawih. Yang tidak sah kita solat kalau tidak membaca Fatihah. Jadi semua orang bersetuju surah yang paling banyak kita baca adalah surah Al-Fatihah. Namun soalan, sejauh mana 30 Ramadan yang sudah kita lalui, ada pertambahan makna yang kita perolehi daripada surah Al-Fatihah ada pertambahan tadabbur. Ada pertambahan perban ada ada pertambahan penghayatan kepada suratul Fatihah. Sepanjang Ramadan yang kerap kita membaca suratul Fatihah, sejauh mana suratul Fatihah itu benar-benar kita jiwai. Benar-benar ia menjadi kekuatan kepada kita apabila membaca surah ini. Ini seharusnya perkara yang kita kena bawa walaupun Ramadan meninggalkan kita, kita kena bawa Fatihah ni untuk menghadapi sebelas bulan. Seolah-olah Allah Ta'ala turunkan Ramadhan ini agar kau jadi orang yang sangat sensitif bila suratul fatihah dibacakan atau kau membaca suratul fatihah. Sebab apa saya kata begitu? Kerana suratul fatihah ada tiga mesej penting. Yang pertama sekali, ma'rifatullah. Yang kedua adalah, apa dia? Ma'rifah al-yawmiddin. Mengenali hari pembalasan. Hidup kamu Allah yang sudah kamu percaya sudah menetapkan lepas kamu mati ada kehidupan semula. Hari itu kamu akan dibalas segala perbuatan kamu, ya. Jadi yang pertama tadi, ya, alhamdulillahirabbil alamin, ar-rahmanir rahim. Yang kedua bagi dia, maliki yaumiddin. Ya, maliki yaumiddin adanya hari pembalasan. Dan yang ketiga, ya, mesej penting daripada surah al-Fatihah adalah ancaman ancaman kepada mereka yang tak percaya Allah dan tak percaya hari pembalasan ya iaitu la al-maghdubi alaihim walad dalin maka hendaklah kita memelihara diri daripada tergolong daripada dua golongan ini iaitu lah golongan orang yang mendapat nikmat untuk berada di jalan yang lurus apakah jalan yang lurus orang yang percaya pada Allah dan hari pembalasan dalam surah taha pada ayat yang kita akan temui ayat pada muka surat 313 Inilah tiga perkara yang Allah Ta'ala firmankan kepada Musa alaihi apabila Allah memerintahkan salat kepada Musa. Adapun yang pertama Allah Ta'ala memperkenalkan dirinya. Ana rabbuk fakhla' na'laik innani anallah la ilaha illa ana fa'budini Fa iya na'bud. fa'budini Fa iya kana'bud kan? Kemudian yang kedua adalah Maliki Yawmiddin. Dimanakah Malik Yawmiddin? Inna sa'ata atiyatun akadu ukhfiha litujaza kullu nafsin bima tas'a. Sesungguhnya hari kiamat itu akan hampir dan datang. Aku merahsiakan waktunya agar setiap orang mengetahui ya orang yang dibalas sesuai dengan apa yang telah diusahakan di dunia. Dan yang ketiga apa dia? Amaran agar tidak tergolong daripada golongan yang sesat dan golongan yang dimurkai Allah fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha wattabaa hawauhu fatarda Allah, Allah Taala mengancam Musa fatarda kamu jangan sekali-kali menjadi orang yang akan dibinasakan akibat mengikut orang-orang yang tidak beriman kepada hari pembalasan dan mengikut hawa nafsu Subhanallah jadi kita jadikan ya surah al-fatihah sebagai surah yang selalu kita ulang agar kita nampak ya tujuan hidup ini mestilah sedaya upaya ya memelihara tiga perkara ma'rifatullah ya beriman pada hari pembalasan dan sepanjang hidup di dunia jaga-jaga daripada orang-orang yang melalaikan kita dan satu perkara yang menarik juga kita akan temui ya dalam surah al-fatihah ada dua uslub kita akan temui dalam surah Al-Fatihah ada dua uslub. Uslub yang pertama memuji, memuji Allah di atas pemberian yang telah diberikan kepada kita dahsyat luar biasa. Memuji alhamdulillah ya rabbil alamin, ar-rahmanir rahim, mengiktiraf maliki yaumiddin, iyyaka na'bud. Kita memuji Allah, memuji Allah. Unsur yang kedua kita akan dapati di dalam surah Al-Fatihah adalah meminta. Ini simbol kamu lemah. Ini simbol Allah Ta'ala maha gagah. Maka kita meminta daripada Allah agar berikan jalan yang lurus. Kita meminta kepada Allah agar ke dikurniakan nikmat yang dikurniakan kepada orang-orang terdahulu. Kita meminta kepada Allah agar dipelihara daripada orang-orang yang melalaikan ini. Kita memuji, baru kita meminta. Ini pun adab doa yang mustajab. Ya, dan kejap lagi pukul tujuh setengah pun, tuan-tuan akan dapati unsur yang sama ada pada doa Nabi Yusuf AS. Memuji terlebih dahulu, baru meminta. Ya, jadi memuji terlebih dahulu ini adab berdoa baru meminta dan kita akan dapati Kisah Nabi Musa dalam di lembah tua ini kita akan temui dua perkara yang sama berlaku di mana Musa memuji Allah akibat daripada dua mukjizat kemudian Musa meminta dua perkara lalu Allah kurniakan dua perkara. Musa diperlihatkan Allah mukjizat tongkat Musa bertukar jadi ular gergasi. Ah belum gergasi lagi lah. Menjadi ular. Ya, menjadi ular. Ini tidak pernah berlaku dalam hidup baginda. Dan baginda diminta pegang pula ular tu semasa ia hidup lalu tiba-tiba bertukar menjadi kayu mati. Allahu akbar. Allahu Akbar wa litukabbir Allah ala ma hadakum. Kemudian yang kedua apa dia? Yang kedua adalah Wadum yadaka ila janahika ya takhruj bayda ghairi su ayatan ukhra. Keluar aja tangan ni daripada ketiak ni keluar cahaya terang benderang. Subhanallah. Lalu apa yang berlaku adalah Musa memuji Allah di atas apa yang sedang diperlihatkan kepadanya. Tetapi Musa diperintahkan Allah untuk pergi kepada Firaun rupa-rupanya. Maka dalam hal ini Musa meminta kepada Allah ia kena stain agar anugerahkan saya yang pertama sekali wahai Allah saya ini jenis jenis cepat respon saya ini cepat buat kesimpulan. Ia sudah pernah terjadi dahulu di Mesir yang menyebabkan saya lari daripada Mesir iaitu terbunuhnya seorang kibuti. Maka kurniakan saya ke lapangan dada. Saya tidak jadi orang yang cepat sesak nafas bila berlaku orang yang mengata-ngata tentang adanya Allah yang Esa. Saya tak boleh ada orang biadab ada orang bertindak zalim, saya akan react dengan pantas, maka tenangkan saya dalam tutur bicara saya. Jangan jadikan saya orang yang emosi, Ya Allah, agar yafqahu qawli. Yafqahu qawli. Mereka faham apa yang bakal saya perkatakan kerana saya tenang bercakap dan saya menyusun perkataan dengan baik. Tetapi itu tidak memadai, wahai Allah, saya boleh ditangkap semasa saya berucap untuk dibunuh akibat daripada kes bunuh 10 tahun lepas, maka backup plan saya adalah mohon bantuan Harun abang saya wahai Allah untuk turut sama bersama dengan saya kai kathira supaya kami dapat mentasbihkan Allah di hadapan Firaun dan rejimnya. Kami dapat membesarkan Allah. Kami dapat menyucikan Allah daripada segala kekurangan-kekurangan yang diada-adakan oleh manusia kepada Allah yang Esa. Bahwasanya Firaun itu bukan Tuhan. Jadi adanya unsur memuji dan adanya unsur meminta. Allahu Akbar. Ini yang kelima. Eh, yang keempat. Kemudian yang kelima ya. Yang kelima. Keywordnya adalah latihan. Latihan. Terbiah. Kita sudah maklum tuan-tuan. Lembah tua bukan destinasi Nabi Musa. Ramadan juga bukan destinasi yang terakhir kita perlu terima hakikat perjalanan mesti diteruskan dari lembah tua ke Mesir. Kita perlu terima hakikat kita bakal meninggalkan Ramadan untuk meneruskan perjalanan kalau Allah Ta'ala izinkan kita hidup, kita hiduplah. Iaitulah 11 bulan yang menanti sebelum Ramadan seterusnya. Lalu, apa yang telah dikurniakan oleh Allah sepanjang kita transit RNR berhenti di hentian yang bernama lembah tua. Apa yang Allah Ta'ala kurniakan kepada Musa adalah dua perkara dan plus dua perkara. Allah Ta'ala kurniakan dua ayatnya. Ya sebenarnya ada sembilan ayat, tis'a ayat. Tetapi Allah Ta'ala berikan di lembah tua dua. Itu yang di dikurniakan Allah kepada Musa dalam hentian yang tidak disangka di lembah tua. Dan apa yang terjadi adalah Musa bukan sekadar di, dimaklumkan diumumkan yang kamu akan dianugerahkan sesuatu terjadi kepada tongkat kamu sesuatu akan terjadi kepada tangan kamu Allah taala tidak sekadar memberitahu dan mengumumkan Allah taala meminta agar Musa berlatih Maksud berlatih adalah campakkan tongkatmu dan Musa melihat apa yang terjadi pada tongkatnya Lalu mengalami ketakutan melarikan diri seketika Allah Ta'ala memanggil semula kembali Allah Ta'ala melatih kali kedua pula ya untuk mengatasi rasa takut dengan cara pegang tongkat itu semasa ia menjadi ular. Lepas tu Allah Ta'ala mahu Musa be practical. Waktu itu juga dia kena tunjukkan tangan yang keluarkan cahaya. Apa perlu Musa alaihi salam melakukan itu semua di lembah tua? supaya nanti dalam istana Fir'aun baginda tidak gugup dan tiada keyakinan. Ya Allah Ta'ala maha mengetahui, latif. Dia tahu apa yang masuk, apa yang yang berlaku dalam dada manusia ini. Barangkali antaranya yakin, tapi kalaulah ada rehearsal, <laughs> kalaulah ada latihan di lembah tua, ia membantu kita lebih yakin. Ia membantu kita lebih yakin. Ramadan adalah madrasah di mana kita berlatih. Ya kita berlatih untuk membina kekuatan daripada ayat Allah yang dikurniakan kepada kita bukan tongkat dan bukan tangan keluar cahaya. Allah Taala anugerahkan kita bukan tongkat mati menjadi hidup. Allah Taala kurniakan kita Al-Quran yang menghidupkan hati yang mati. Allah Taala tidak kurniakan kita tangan yang dalam kegelapan keluar cahaya. Allah Ta'ala berikan kita Al-Quran yang mengeluarkan kita daripada kegalapan menuju cahaya. Ramadhan adalah bulan kita memaksa diri dengar imam baca Quran namanya Cik Suami. Ramadhan adalah bulan kita paksa diri baca Quran kerana kita nak ke semangat satu juzuk satu hari. It's okay terpaksa. Dengan harapan selepas ini, kamu dapat satu nature. Kamu, kamu dapat satu rutin. Kamu, kamu dapat satu tabiat. Di mana tak bolehlah kalau kita ni tak baca Quran walau satu muka surat dalam satu hari. Itulah falsafah latihan. Uh, Yauridullahu bikum ulusra wala yuridu bikum Perhatikan halusnya ayat ini dalam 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 ayat mengenai Ramadan. Ramadan berkehendak agar kamu mendapat kemudahan bukan kesulitan. Apa maksud kemudahan di situ? Maka surah Asy-Syarah, alam nasyarah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqada dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al 'usri yusra maka kemudahan di situ bukan kapek merah menunggu nabi selepas turunnya surah syarah tetapi kemudahan di situ adalah benda susah nampak mudah benda beban nampak ringan jadi nabi SAW alaihi wasallam dikurniakan lapang dada Inilah bentuk keringanan yang Allah Taala nak berikan pada orang beriman hasil daripada tarbiyah Ramadan. Maksudnya apa? Orang lain kalau ditimpa musibah berkenaan, musibah ni ada dua jenis ya. Jangan hanya nampak kesusahan. Kesenangan pun musibah. Dan ada orang dia tak perasan dia sedang diuji dengan musibah kesenangan. Tetapi orang beriman dia ada kekuatan dan dia tidak ada kesulitan untuk melakukan kesabaran dalam hal ini. Ada orang diuji Allah dengan musibah dia tidak mampu untuk menanggung musibah ini. Tetapi orang yang benar-benar mengikuti madrasah Ramadan, Ramadan yang Quran diturunkan sebagai kekuatan. Quran diturunkan seperti air yang turun pada waktu kemarau. Orang sangat memerlukan. Wala anlakum tashkurun, bersyukur di atas nikmat Al-Quran. Maka, ya, orang yang benar-benar hidupnya dengan Al-Quran, ya, maka dia akan ada kemudahan menghadapi kesulitan. Maksud kemudahan di situ apa dia? ya kami angkat ya perasaan beban dengan musibah lalu dia dapat kekuatan uh, walaupun dia hanya mampu melafazkan istirja inna lillahi wa inna ilaihi rajiun tetapi Quran mendidiknya ayat itu sebenarnya memberikan kekuatan seandainya difahami apa ayat sebelumnya ya seandainya difahami apakah tafsiran ayat berkenaan insyaallah dia beri kekuatan Quran akan beri kekuatan kalau kita beli tafsir Quran akan beri kekuatan kalau kita beli kuliah-kuliah online yang asatizah tafsir menerangkan insyaallah Baik itu yang kelima, yang keenam, yang keenam adalah barangkali yang terakhir minta maaf tak dapat habiskan tujuh pemilihan. Ini penutup eh pemilihan. Musa alaihi salam sampai di lembah tua untuk satu tujuan. Thumma jikta ala qadari ya Musa. Ia adalah satu takdir Allah. Malam itu dia sampai ke lembah tua. Dia lalu lembah tua untuk sampai ke Mesir. Ada qadar Allah pada malam itu. Malam qadar lah tu. Malam ketentuan Allah terjadi kepada Musa. Dan ayat ni ayat 40 tuan-tuan ya. Tak ada kaitan dengan umur Nabi umur 40 diturunkan Al-Quran di Gua Hira. Wallahu a'lam. Tetapi Allah Ta'ala nak katanya kepada Musa alaihi salam, kedatangan kamu kemari adalah satu rencana yang rapi daripada Allah subhanahu wa ta'ala sejak dari kamu lahir ke dunia. Rencana itu bermula sejak daripada situ. Sejak daripada idh awhayna ila ummika ma yuha anikadhifihi fit tabut. Dan ini adalah penyempurnaan rencana Allah. Iaitulah sebenarnya kamu diutuskan kepada Firaun. Lalu apa maksud pemilihan di sini? Surah ini turun kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ya bertemakan ya menegaskan nubuwah arlah hak Allah Subhanahu wa taala. Memilih siapa jadi nabi arlah bukan hak manusia. Allah taala yang memilih Siapa berhak jadi nabi dan tidak perlu kepada endorsement daripada manusia, tidak perlu kepada Quraisy buat AGM untuk merestui Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam sebagai seorang rasul. Karena pertikaian Quraisy adalah dia anak yatim. Pertikaian Quraisy adalah dia tidak kaya. Kenapa tidak kami? Pertikaian Quraisy adalah siapa dia? Dia tak ada jawatan dalam kepimpinan Makkah pertikaian Quraisy adalah mana malaikat? Tak ada pun dengan dia. Jadi mulut-mulut ini ditutup dengan surah Taha menerusi kisah Nabi Musa AS. Iaitulah Musa dilantik Allah tanpa ada manusia bersama dengan dia di situ. Musa dilantik oleh Allah tanpa mendapat restu daripada sesiapa. Bahkan Harun AS dilantik menjadi Rasul. Ya? Tanpa Harun sendiri. Ya? tanpa harun sendiri ya barangkali wallahu alam harun sendiri tidak ada tidak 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 ada ruang untuk uh, mem, mempersiapkan dirinya menerima taklifan berkenaan kerana apa kerana doa Musa salam AS menjadi asbab kepada harun menjadi rasul saya selalu duk bayang macam mana Musa bila reunion dengan Harun di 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 Mesir uh, di Mesir agaknya apa yang dia orang sembah adakah uh, harun menyambut Musa Uh, dengan engkau dia doa kat aku jadi rasul <laughs> ataupun adakah Musa berkata kepada Harun ah, macam jadi rasul jadi kita tak tahu macam mana ya tetapi itu antara perkara yang indah Iaitulah isu ataupun uh, kisah kerasulan Nabi Harun alaihi salam yang diasbabkan oleh doa Nabi Musa alaihi salam okey kembali pada poin utama pemilihan ini tema surah taha Allah taala wa anakhtartuka wa anakhtartuka fastami' lima yuha ini juga pengajaran daripada Ramadan al-Mubarak. Allah Taala bagi tahu kita dalam bulan Ramadan al-Quran turun. Jadi orang yang benar-benar tidak istami' orang yang benar-benar tidak istami' dia tak akan jadikan al-Quran hudan bayinat, furqan. Orang yang benar-benar istami' Quran akan jadi hudan bayinat, furqan. Apa beza apa beza uh, antara istami' dengan isma'? Isma' ataupun samia' adalah anda terdengar. Dia masuk telinga anda, tetapi dia tidak sampai mengganggu fikiran anda dan masuk ke dalam hati anda. Macam anda dengar bunyi suara anak anda menangis, anda buat dek je. Ataupun anda mendengar apa jua bunyi kenderaan, anda tidak ada sebarang pemerhatian kepada apa yang anda dengar. Itu sami'a, isma' ya. Uh, tetapi istami'a, istami'a adalah anda memberikan perhatian yang serius kepada apa yang anda dengar. Fastami'u lahu wa'ansitu. Ya, beri perhatian. So alhamdulillah Ramadan yang sudah berlalu di waktu musim PKP perintah kawalan pergerakan syukur pada Allah menghadirkan Ramadan yang sangat unik di mana kita dapat melihat terlalu ramai asatizah yang Uh, berbicara tentang tafsir Al-Quran secara online dan percuma rakan-rakan dapat mendengar saya meyakini Ramadan kali ini banyaknya berlaku pertambahan makna kepada ayat-ayat Quran berbanding Ramadan tahun lepas yang kita terus kekal sibuk bekerja tetapi kali ini bila bekerja dari rumah kita boleh susun sedikit waktu itu lebih fleksibel Alhamdulillah ini kesan bila istami' a. istami' a kepada Quran juga adalah mendengar tafsiran Dengar tafsiran and then balik pada ayat insya-Allah kita akan lebih menghayati ayat berkenaan. Dan Allah Taala sebut sebelum daripada perintah mendengar dengan teliti kena ingat wawasan besar kamu. Kenapa aku nak kamu dengar betul-betul Quran sebab aku pilih kamu. Wa ana khtartu dan aku pilih kamu aku tak ambil restu Yahudi. Aku tak ambil restu Bani Israel aku pilih umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebab pada kamu ada khair akhtartuk yang berasal daripada perkataan khair aku pilih kamu kerana Allah Taala Maha mengetahui pada kamu ada kebaikan yang tidak ada kepada orang lain yang aku tidak pilih sebab itulah wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan sebab itulah ayat perintah puasa ayat pasal Ramadan turun Quran Ayat ini duduk dalam ayat-ayat selepas pertukaran arah kiblat. Allah Ta'ala disqualify orang-orang Yahudi Bani Israel dengan segala kulubuhum kasat wa thumma kulubuhum kerasnya hati mereka ya fi marad dengan segala perangai mereka kerana mereka dengan para anbiya mereka bunuh para anbiya mereka disqualify daripada memimpin dunia sekarang kamu dipilih Allah kamu dipilih Allah wahai Musa kamu dipilih Allah wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak perlu kepada restu sesiapa tidak perlu kepada keredaan manusia Allah Ta'ala pilih sebab ada kebaikan dalam diri kamu. Walaupun kamu pernah melakukan uh, sesuatu yang bernama terbunuhnya seorang lelaki. Walaupun kamu merasakan kamu bukan yang terbaik. Tetapi Allah Ta'ala memilih kamu. Huwa jtabakum wa ma ja'ala alaikum fid din min haraj. Allah pilih kamu. Millata abikum huwa sammakumul muslimina min qabul wa fi hada. Allah pilih kamu. Jadi bila Allah Ta'ala pilih. Untuk kerja apa? Untuk kerja apa? Idhab ila fir'aun. Ini kerja kita dengan Al-Quran yang telah diturunkan dalam hati kita di bulan Ramadhan. Maka hendaklah kita buka mulut berbicara menyampaikan Quran walau satu ayat kepada manusia sebelas bulan yang mendatang. Mulai Yesus. Besarkan ayat-ayat Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ini menunjukkan ya ayat Allah tidak boleh menjadi lebih rendah. Ayat Allah mesti ditinggikan liyakuna kalimatullah yaliyya wa kalimatul ladina kafaru sufla. Ayat Allah mesti diagungkan. Maka sebarkanlah dalam batas kemampuan masing-masing. Seorang engineer barangkali tak mampu nak bercakap Quran tetapi Quran nak disebarkan tak boleh kita bercakap. Quran nak disebarkan dengan akhlak kita. Jadi cuba sedaya upaya rakan-rakan semua ya menjadi orang yang faham. Ramadan ini seumpama sekolah latihan PLKN yang mengharapkan graduannya akan menjadi problem solver kepada masalah umat di sana sini. Ia adalah seumpama tamrin dan latihan 3 4 5 6 hari lalu diharapkan bila keluar jadilah somebody yang membantu masyarakat dan rakyat di negara ini menjadi lebih baik. Apa makna Ramadhan? ya kalau tidak mampu melahirkan ejen sosial yang mengubah masyarakat, yang mengislah masyarakat. Jadi sama-sama ya kita memahami bagaimana ia, ya, ia adalah pilihan Allah. Allah Ta'ala memilih kita untuk kerja. Ya, sebab itu menarik ya, suratul qadar yang ada kelebihan malam al-qadar. Allah Ta'ala menceritakan tentang agungnya malam al-qadar. Ayat 2, 3, 4, 5 kerana ayat pertama al-Quran diturunkan. Al-Quran ini sangat agung, maka bacalah Al-Quran untuk meraih kekuatan. Dan sebaik-baik waktu membaca Al-Quran dan untuk motivate kamu baca Al-Quran, Allah Ta'ala sajikan malam Al-Qadar untuk kita memberikan perhatian. Membaca Al-Quran, istabir, istabir tadi itu. Membaca Al-Quran dengan kekuatan salat. Sebab dalam salat saja kita boleh beri perhatian. Ya, sebagaimana Musa alaihi salam. Apabila dia benar-benar uh, bertemu dan berkata-kata dengan Allah, dia dah lupa dah family kat bawah tu. Dia dah lupa family dia di bawah itu. Sehingga bila Allah hanya tanya mengenai tongkat sahaja apa di tangan kananmu, Musa alaihi salam menyenarai panjang, apakah maksud tongkat yang Allah Taala tanya? Dia boleh saja memilih untuk menjawab Hia asa, ya asaya, stop. Ya tongkat saya. Tetapi Musa berada dalam keadaan yang istabir, dia tidak mahu gopoh. Ini arlah nikmat yang terlalu manis namanya munajat dan khusyuk. Musa tidak mau melepaskan peluang dapat peluang berkata-kata dengan Allah. Lalu dia memilih untuk membesarkan soalan daripada Allah Taala tadi which is sebenarnya bukan soalan tetapi Musa memahami soalan itu menunjukkan kebesaran kedudukan tongkatnya yang bakal diumumkan sebentar lagi. Tetapi Musa terlebih dahulu membesarkan kedudukan tongkat berkenaan dengan berkata, saya berjalan bergantung pada tongkat ini, wahai Allah. Saya jatuhkan daun-daun kering untuk memberikan makanan kepada kambing-kambing saya. Uh, dan ada banyak lagi keguraannya, wahai Allah. Sehingga Al-Quran hanya menyebut, وَلِيَفِيَهَا مَعَارِبُ أُخْرَىٰ Ada ma'arib lain lagi, wahai Allah. Nak katanya Musa AS, tenggelam, zauq, ia dengan peluang dapat berkata-kata dengan Allah dan kalau kita tiadalah kalam Allah melainkan al-Quran yang sudah sempurna